Hello dan Assalamualaikum dan selamat kembali ke YouTube channel RacunTech. So hari ini aku nak review produk daripada Gigabyte iaitu Gigabyte RTX 2060 Super Windforce OC. Korang memang dah familiar dengan GTX kan? Dan tak lupa juga dengan RTX. Bila dengan RTX je mesti korang nak kata mahal kan? Masih ramai lagi di antara korang yang tak tahu sangat pasal RTX ni and apa function dia je. I mean GTX dah boleh tampung gaming kot. Kenapa nak perlu sampai ke RTX? Jadi timbul banyak persoalan kan? Jangan ke mana-mana sebab sebentar lagi aku akan explain satu persatu. Tapi sebelum tu, kepada penonton yang baru jangan lupa tekan butang subscribe dan turn on bell notification supaya korang tidak terlepas video-video baru daripada YouTube channel ini. Desain grafik card Gigabyte RTX 2060 Super Windforce OC masih maintain dengan warna dark grey matte. Nampak premium dengan logo Gigabyte yang akan paparkan lampu RGB. Korang boleh setting lampu RGB dengan software Gigabyte Fusion 2.0. Gigabyte RTX 2060 Super Windforce OC didatangi dengan triple fan. Di bahagian output ada satu input USB Type-C, 3 input DisplayPort dan 1 input HDMI. RTX merupakan teknologi Ray Tracing di mana ia akan enhance gameplay visual, contohnya realistic water reflections, light rays, light reflections dan kesan lebih realism pada tekstur objek 3D. Bukan itu je, shadow dalam game akan lebih smooth dan realistic. Ada satu lagi features iaitu DLSS, merupakan teknologi NVIDIA RTX yang menggunakan kekuatan AI untuk boost frame rates gameplay korang secara graphically intensive workloads. Dengan adanya DLSS, korang boleh setting dengan lebih tinggi resolutions, settings dan masih maintain solid frame rates. Aku akan straightforward terus. Sekarang ni aku akan buat RTX game test. Game apa ya? So many choices of RTX games. Game apa? Aku tahu. Game Minecraft Windows 10 Edition Beta. Hari-hari tengok benda sama je, bosan dah. Tidur je lah. Aku kat mana ni? Tempat apa ni?
Dari segi benchmark, aku guna software 3D Mark. Jadi aku buat dua test iaitu Time Spy Extreme dan Fire Strike Extreme. Untuk Time Spy Extreme, korang boleh tengok performance dia agak memuaskan. Selain itu, Fire Strike Extreme juga menunjukkan lebih pada score physics. Dari segi temperature, dengan stock fan setting akan dapat 71 Celsius. Apabila fan speed ditingkatkan sebanyak 100% dengan kelajuan 2103 RPM, temperature menurun ke 66 Celsius. Sebenarnya temperature bergantung pada jenis-jenis casing. Kalau airflow dia bagus, rendahlah temperature. Okay, please take note yang Minecraft Windows Edition ni korang kena beli dekat Microsoft Store. Aku ada sertakan link kat dalam description macam mana korang nak install Minecraft Windows Edition ni, cara nak install, cara nak enable RTX tu. Aku hampir lupa, Minecraft Java Edition tak support RTX tau. So jangan tersalah beli. Beli Minecraft Windows 10 Edition. Korang dah tengok dah game performance Minecraft RTX version. Bagi aku memang puas hati sebab dia dah bagi full gaming experience. Walaupun frame rate ada turun sedikit, tapi dia tak menjejaskan kualiti tau. Depends pada spek PC korang juga. Kalau high end, bolehlah support. Korang tak perlu susah-susah nak download shader apa semua tu, sebab RTX dah menunjukkan kesan paling impak sekali tau. Dari aku tak suka Minecraft sampailah aku terracun. Korang boleh test game-game RTX seperti Resident Evil 2, Battlefield 5, Call of Duty Modern Warfare, apa lagi, banyak lagi. So, apa pendapat korang tentang GPU Gigabyte RTX 2060 Super Windforce OC? Kepada yang user RTX ni, game apa je korang test? And apa opinion korang sebagai user RTX graphic card? Sila komen di bawah ya. Like kalau korang nak lagi, subscribe sekarang dan jumpa pada video akan datang. Nama aku Adnaf. Bye bye.